Pigio Ed è Gimmi, ruote. du, so ruo di goppa, pa, pa. Allah. E quando metto ok, mi video. Sun ti che dana go Gimmi. Me ha subsalo, ho Allah. Bene. Sta parte lasso. What's up Malaysia, back again with me, the realest guy in the room. How you guys doing? Apa kabar korang semua? Aku harap korang dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. So, hari ini aku akan main bankroll lagi. Tapi sebelum kita teruskan video ini, aku nak mengucapkan kepada seluruh rakyat Malaysia, selamat menyambut bulan Ramadan Al-Mubarak. Walaupun dunia sekarang tengah diuji dengan penyakit COVID-19, aku harap kepada seluruh umat Islam di Malaysia tabah menghadapi ujian ini di bulan Ramadan. Semoga pandemi ini berakhir secepatnya. Stay safe. Boleh. Lur tanya. Olus. Ini kau boleh ya. Pacung. Ini pacung. Pacung. Ada hai tak buat ni? Nak so dah. Nak so. Allah. Oi. Kita nyari hok jenis tengah-tengah gini ya. 140 ya. Ember, makasih tuh. Sama, sama. Oh, aku. Mari, mari. Kayu aman. Mari, mari kawan-kawan. Alah, turun tu. Eh, kita. Masih. Allah, electricity sini. Mak apa yang boleh buat dua kali? Dah ni. Ah, bergerak gaming ni. Tak biasa main, tak biasa main Zitaria. Tak biasa naik ni. Eh. Tak biasa naik ni. Nice. Oh, adjust tau belakang pula. Hambur pula. Oh, riak dulu. Boleh. Tak beli gapo. Tu Jakarta tu. Orang nak lah Jakarta tu. Adjust tau, mei. Oh, dah gaya. Toronto. Beli ya. Cuba beli ya awak kita. Epo. Kita. Tak boleh beli ya. Cuba beli ya kita. No, memang epo ah. Okay, nice ah. Berapa ni? Ne ma. Oh, beli lu. Allah, tak ikut pusing. Mana tu? Tak banyak so ya. Pak ke? Bali ke? Kimi okey lah Kimi. Tak okey lah. Allah. Bayar pun Molo kita derek Kimi. Tiga, oh ne. Ne. Tapi tak ada apa lagi. Tak apa lagi. Nah, macam tu Hong Kong tu, ha, baru jual tu. Tapi ya dulu tu boleh gaji. Arah jalan nombor 3. Oh, ya. Ada lembu ni beli tu. Tengok mi. Kita bayar demo mi. Tak. Oh, rumah dah tengok. Bandar. Tak nak buat. Tung tu hot tu tu. Bila mas tu ni? Ya, apa bir tu? Bayar pun. Apa bil bayar? Oh, Bali pa. Bila kamu? So, dua tiga empat lima kene tu. Punne. Oh, lun. Ah, tak boleh potong kerja. Anda sayang. Ayo benar. Oh, jadi. Oh, kita boleh. Oh, so. Ada binti. Wow. Oh, apa lagi? Itu lah, itu. Allah limo. Ah, bayar derek. Derek. Nombor satu, nombor satu. Oh, baik. Kami banyak binti tu. Apa? Nak beli tapuk tak boleh, macam VT pun ni. Ada suara. Tengok ialah. Tapuk, oh. Ada
lah Amar Jos. Mungkin lah dia tak dulu lah. Saya. Si Perity. Video komen juga ke? Oh, tu dia. Tak pun boleh betul ke apa ni lah. Kita dua tu ke? Ya, bila dia. Oh, lah tu ke. Bayar cik ni dulu. Nak tepuk ke? Bayar pun bro. Masih, masih. Banyak video tu. Oh, tu boleh tu. Kali, naik kali. Allahu Akbar. Mahal tu, mahal tu. Mahal tu. Oh, ada. Yeah, oh, Jakarta, ya. Berlin. Saya minat Jakarta. Moskow, baru nak ajar Bangkok. Bangkok tu. Tukar ke pion. Bayar pulak. Okay, nice. Jom pulak kau ni. Jolok. Bayar pulak. Gaji tu. Dia tak boleh beli. Gilo. Piti-piti banyak. Eh? Sedap orang. Tak boleh ni, boleh ni. Berek kami tu. Piti banyak tapi. Oh lah. Gilo. Sorry. Sorwodiko. Wah. Bayarlah. Oh, rugi bayar. Semah. Kau yuk lo. Allah, ada kerja. Tak juga kerja tu. Allah. Boleh lah 15 ya. Masih jicok ke? Lep 70 tu. Oh, si mahal mah. 30. 30 sudah lah. Mah, meng. Ah, gitu bayar. Bayar. Piti banyak tu. Pak, limo. Oh. Aku no. Minta dulu. So, anjilah. Beli. Ya, kata beli bodoh. Beli lah, kopak. Beli kapo. Tapi benda saya sampai ke Hong Kong. Benda ada hilang. Oh. Bayar pun. Rumah tiga. Oh. Oh, masuk J. Mana minta tiga? Mana minta tiga? Saya nak tiga. Saya nak tiga. Benda yang minta tiga dia bumi mah. Oh, dua kali mah masuk J. Bayar ke? 330. Bayar. Oh, bayar je. Oh, mah ni. Mah ni. Tiga. Dua. So. Oh, dosa juga. Aku nak tukar gabi yang aman. Jelah. Nah, iya, men. Allah, habis-habis iya, boh. Patang. Rumah, boleh iya ni enggak? Nebel iya, eh? Nebel iya. Sorry. Nebel lah, boleh iya. Dia game. Jom ni. Oh, dia nak hanya ke game ni. Oh, lo, binti. Oh, is it? Why? 15 ya. Meh, dia nak beli tu. Oh, beli ya. Lepas aku nak beli kapa ni? Eh? Eh, London tak you. London tak you. Kaya tak ada binti. Tak ada binti. So, eh? Tak ada binti. Mano ni. Pijak pak ogeh lah pijak. Ha, apa belahi yang ni. Memang ada 1000 ni orang ada buat apa ni. Apa bila ada rumah. Tak ada rumah lagi lah aku ni. Aku buktikan. Ya, bayar Derek ni. Dulu lah pijak pak kita banyak. Oh. Beres ke mana? Beres. Okay, ambil kan? Jangan dia. Kita ambil 20 ya. Oh, ambil. Oh. Ada bijak tiga ni, man. Oh, so. Masih jual ke? Masih
Aku riak. Waduh. Negotiation tu tak balik tu mah. Ya, itu best tu. Oh, habis pitik lagi ni dah. Tu jago. Rah itu lah. Habis kami pitik banyak lagi tu. Jago tu. Sebut sangat dia jago. Mawan ni mah lagi tak tu. Tanya ya, okey, balik. Duo. Dah tak boleh nak beli eh. Dia ubah. Harap pergi terubah lah ni. Okay, mana okay tak? Kau tak asyik. Oh, ada kimi potong. Sudah, apakah tak boleh buat apa? Beli Hong Kong pula, Bing. Oh, kalau Hong Kong ni. Tak boleh kira kau, okay, Bing. Travel. Travel tu Moscow. Oh, mei, hai, nasi cik baik. Sampai. Okey, nice. Nah, cik nak beli apa, meh? Allah, aku pergi band ni. Tahu kau. Rapi gitu, lontong toko ni. Yes, meh. Okey, nice. Jangan dia Tokyo jauh, meh, mari nak beli. Dua panggil Azam. Tiga orang. Tak ada. Tebing lah kecek lagi. Balik dah. Habis cepat. Pusing juga tu. Dua tapak. Oh, beres kau? Oh, beres. Mana mah? Moscow Toronto eh. Jakarta beli. Oh, Moscow Toronto je bui. Pecah tempat so, mula so. Jakarta so, so beli. Oh, apa lah. Yalah, barulah ada. Nah, you get to nanya kau lain. So. Nak tu sama aku nak beli. Oh, meh. Kita tak kacau lah. So, dua, tiga. Ah! Ah, cukup. Tapi dia. Dia bisa sikit. Dia boleh jauh lah. Bayar pun. Kita rerek. Ne. Allah. Cik baik. Dia pindah. Ma, tidak saya beli-beli, ma. Oh, kemah. Beli, eh. Allah, 150 ni. Cukup pula video ni. Bayar ni. Dua. So. No, kok meh nak pergi ame. Oh, ma, bayar pun dah.
Forever. Detrisi. Sama. Bagus, bagus. Bagus, bagus, bagus. Boleh, yang ini tukar kita. Jadi, cuma tu pun. Allah. Tak apalah. Jadi, Pak Ros. Pak Lim je, Melan dia, meh. So, Tigo. Eh, Kimi tak apalah. Oh, Xiaomi ada main. Tak boleh lima. Oh, kena buka ke? Bagi dia tak ada sign lah. Kau tak pijak lah lah. Dia kau meruyuk tu. Go. Tigo. Anjing lah. Ah. Tu, boleh ya. Amat pergi. Eh, Tigo. Mereka pula. So. Kita nak sort word ego, kita nak ego, kita nak ego. Ego, ego, ego. Oh, satu setai lagi. Beri. Ego. Oh, ego tu, dia. Sorry, Ram. Eh, tak apa, mas. Sorry, Ram, Ram, Ram. Boleh tukar, mas. Saya nak tu, mas. Kenapa, eh? Kenapa ada, mas? Toronto. Toronto. Memang tiga tempat sama tiga tempat. Berapa saya beli electricity lah bagi saya New York. New York pula dah. Tokyo. Gila semacam. Hati habis lah dah rumah. Gila kan mu. Kuih electricity aku. Gila apa? Matrix. Okay, nice. Madrid dulu. Apa-apa ha? Pas dulu. Lena masuk jalur tak dia kita masuk mas. Itu tak mau budak baik. Dah aku pak. Dulu ya aku. Pada oh tak buat beli api hari. Beli api dah. Okay ni buat kita. Duduk dulu. Apa kalau sejak aku belakang ni? Paling masuk jaga belakang habis bau. Dia ikut rute kau. Ikut rute kau. Enggak lah ada orang bau kau. Allah maha. Discount dah tu ni. Ma. Hola, ma. Sekejap eh. Oh, tiga. Ama. Tiga paso. Dia ama tak buat. Ma, tak ada mitok, ma. Saya memang aku buat, ma. Oh, lele. Mana mitok? Kita mana mitok? Mana mitok esok? Oh, lah, ma. Ya. Yeah. Oh, mana wajib. Tepat yeah, tu belilah kau dah set ni tu. Oh, kan? Negotiation. Nak ada aku mana dah moyak. Riak-riak ke? Ikutlah, boleh lah. Oh, tukar. Mi Hong Kong, Paris. Hong Kong, Paris. Hong Kong, Paris. Ugi lima yang ni. Hong Kong, Paris. Bagi sama kata. Hong Kong, Paris. Hong Kong, Paris. Dek ke ke? Hai, memang Dubai Sydney Hong Kong ni. Paris wala pepe wana pepe Dubai Sydney sebelah London Tokyo New York tu ada Hong Kong Paris tukar. Tak ada Miami Yoka Oh gini Miami milih pergi Miami boleh deh aku nak pergi Sydney dengan Dubai tak boleh cakap Sydney dengan Dubai tak boleh dah tu tak boleh tukar dah tu Sydney dengan Dubai tak ada. Kita nak gapo kita. Oh. Kita gapo. Oh. Okay, minyak. So. Tengok, minyak kalau muda kali tak lipat boleh ya. So. Oh. Saya awak senyap gitu lah, Mas. Saya beres. Tengok, minyak kalau muda kali. Tak ada lah. Minyak, tak ada gitu, Mas. Kan janji tu je kaya ke? Baik, mas. Allah. Bombing.
pasal lain tu tergik lagu tu. Pijak 70 ya tu bersyukur. Rasa dia betul sesengah. Kali pijak dua kali sopak kot. Penyakit sopak. Beres okey cik. Jadi. Oh. Sopak juga. Padi dah tanpa sopun. Oh, pergi itu kalau tambah se, jangan nak mitok lah. So, oh, mari pun dok. Jadi 7.14, 210 dia boleh. Isya orang. Oh, so ming, hey. Oh, nak boleh so ming dia. Pinjok bolok je boleh, ya. Oh, mahal. Gila, kaya kan kita nak tambah. Boleh pun. 15 ya pun. Ah, meh, mari meh, jah jadi so lagi. Sabaro, sabaro. Level lu. Paris. Oh, hello. Tengok mi. Butuhkan aku tadi mi. Boleh pula titik ha. So meh. Sedak je ni. Mari, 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 mari. Oh, titik ni dah apa rah. Dua, dua. Puh. Dua sungguh ni. Kayu nak tema. So, okay. Hey, Tiko. Pak. Tengok mimu tukang aku. Okay, dia pijak. Oh, bayar hutang pun. Oh, wah, mahal. Satu cinta mu iya tu. Oh, oh tu dia. Saya lah aku piti tu. Baik aku bayar buka ke? Saya bayar kamar, kan, Ma? Oh, eh. Tak. Oh, mana yang kita ke? Mana janjimu ke? Mana joki lagu? Jangan joki lagu. Tak boleh hidup main lagu ni. Allah, ni boleh buat. Ma, siapa masuk dulu, ocean dulu? Lu mana? Kau kan? Hai, mana? Dia tengok siapa piti pun. Oh, awak lagi tu. Oh. Ma pun nego. Mi beres tu ni. Tak beres ni. Limo, limo dah. Oh lah, ikut dua kilah aku. Allah ne. Tengok mi, jasak tu kangen mu mi. Apa, kaki pinggir. Tengok, ama boleh pula. 7 player. Gitu lah, main hidup lah. Kadang-kadang kita di atas, kadang-kadang kita di bawah. Oh, dah betih. Ram-ram ke situ lah tu. Kita main nak bayar mereka ni. Kita pergi ke Jakarta orang tu ni mah. Boleh. Nice. Game yang tak ada orang upgrade lagi ni. Itu lah tu. No, adik. Maaf lah. Sampai tak cukup kuah. Kita boleh suka dengan jubah. Jadi apa ni? Jubah? Jubah. Oh, mana? Ada ke? Pekan ke kan? Oh, Jakarta Berlin ke? Piti aku sikit kan? Gila, 900 sikit kan Kimi kan? Tak nak banding sama, 1300. Ada ke, Ma? Ada, Mi? Lagi ya. Nak tukang ke apa? Kita dengan kita ni. Haa, tu kata. Berlin Jakarta lah ni kan? Tak ada dia lah. Sekejap ke eh, Toronto ke Moscow. Oh, awet ke ada. Oh, lambat. Cepat, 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 cepat. Sebelum saya tukar fikir. Bayar, bayar, bayar. Okey, 50. Duduk dulu, Mah. Bayar-bayar pun kau dah. Kejap ke? Kayu lah Ahmad. Betul mah. Adik orang kata main dengan adik lah. Tak ada makna gini. Kamu rekod ni. Habis lagi ni. Berapa minit eh? 24 minit.
24 minit dah. Kalau minit, okay. Ha? Kalau minit. Sebab macam gitu lah. Oh, gaya. Kali tak hujan ni, alhamdulillah hujan. Nak kena buat negotiation juga ni. Kalau game ni tak habis main game ni. Hujan, hujan. Leh tukar meh. Meh, peri wedding tu hujan. Peri wedding? Weh, gila meh peri wedding. Boleh, boleh. Tak ada hal. Bukan boleh buang weh. Standard lah mi. Yo, ada suara tidak enak didengar. Oh, duduk sini bang. Sini gitu. Oh, mi. Pairingnya wedding. So, lagi Sydney, Dubai. Janji ke mana ni? Sydney, Dubai. Sydney, Beijing mi? Apa? Tak sih. Beijing. Oh. Sama kalah. London, London. Bagi London. Kita sama-sama tak ada pitih ni, Ming. Indo ada pitih. Mereka kata. Pahamu si buat tu. Aku tak legit, man. Oh. Oh, dah wah, legit tu tak si bumi. Aku tak boleh, ya. Man. Ay. Beku ke, Amin. Pitih mahal. Mu tengok mu. Banyak. Harta esen mu 3,000. Oh. Bereh, baik. Oh, video. Oh, video. Oh, video. Oh, video. Oh, oh, ma. Ama. Nak tak sikit lah. Kalau-kalau tak tukar Delhi. Apa tu? Delhi Ngazuri. Rio. Eh? Riak Rio. Eh, Delhi Zuri gitu. Kalau tak tahu kan mana ni tak habis gitu lah. Ya, Riak Rio lah. Riak Rio. Copong mah. Eh, gila pun Riak Rio. Aku masuk ocean dulu. Dah lah aku beli mula-mula. Hai. Mana sih? Ah, dah lah. Habis tu banyak. Dek, ni lah. Ha. Lagi, nak habis masa lah tu. Delhi ya? Delhi nak Rio ke Riak? Eh, Zuri. Zuri lah. Ming tengok Ming nak makan mu Ming. Pandai je Ming. Pandai dari berat. Oh jadi. Oh kan Ming dah khak. Ming tapi tak. Jangan dengar gitu-gitu Ming. Yo biasalah Ming. Ma Tokyo Electricity ma. Pas. Tengok Ming aku bengkrak dah mana Ming. 150 je. Boleh pula 35 ya. Amal pula. Eh, Kim. Ya, tak boleh. Beijing Hong Kong. Mana Beijing Hong Kong? Beijing Hong Kong. Beijing Hong Kong. Beijing Hong Kong. Rana tu Beijing Hong Kong. Rana tu. Oh. Riak boh. Kalau bugi mana? Oh, ni lagi kami. Tiga hari. Jangan dengar, mama. Yo, penghasut anak bangsa. Padeh. Tahu dah siapa account perosak bangsa pula. Ama tu. Data tu boleh minus milim tadi. Tengok, Amin. Tak apalah. Oh. Oh. Kalau ikut ratus tu. Baru tak ada ni. Sagi ya. Tengok ni. Si. Pah mungaga dia ni. Oh, ber, himno juga. Ha, igor wo. Tengok main. Mu tukang aku di Perih ni. Selamat. Tu. Kau bayar kan mati tak? Tengok mi. Untuk kan aku ada tu mi. Sampai yeah. Bayang ni mi 3,590 tu mi kabar. Biar kabar. Oh.
Tengok aku pijak pula 70 yang ni. Rik ni 70 yang ni. Gambar pelepah diri ya tu mi. Boleh pilih pulu. Tu aku bayar zakat. Boleh dividen. Zakat tu mi. Tak tu mi. Meregah tak mi. Hello hello hello. Nak kopi kan nak minum? No. Kita tengok gambar market gaming je. Oh, nampak dah. Kan. Aku pula kena. Kan nak sung. Why always me? Tak pernah hijau. Tapi si aku kena lagi tak ada tak ada ni exchange hasil ke kan. Tengok alik bawah tu. Tengok alik bawah tu. Oh, mu je dia bawah. Ya ada benar-benar lah di situ. Min, kau main tak tahu apa? Doh. Ya makan Sabar ni. Ada ibu hair untuk anda. Alah suri usada. Kemen we lah kemen Hong Kong. Okay mi. Aduh. Mu ambil lah Beijing. Ambil Beijing, we Hong Kong. Bukan nak we sini ke aku. Tapi ya. Mu lah. Wah, punya wah. Meh, saya bagi electricity kamu. Oh, gak nak biar, gak nak sedang kemi. Sedang kemi. Mana? Oh, mah, kami nak beli pulak. Ah, nak patah ha. Oh, wabi. Kemi kena. Negatif, balik bank. Oh, you are. Oh, you are. So, so ringo. Electricity kat Tokyo bodoh. Wah, lemak naik. Gila pala. Gila pala. Mana emak. Saya bagi dua kau emak. Moscow dengan Su. Saya nak ingat tu. Mi, bagi mi. Tiga kimi Hong Kong tu. Tahu. Haa. Haa, luka mi Beijing. Beijing ni? Beijing lah. Haa, upgrade lah. Dua ada luk Bangkok. Oh, upgrade lah tu me. Upgrade ni. Upgrade 1 no. Oh, 5 yang tak ikut. Tapi okey ke banyak peti tu. Angan mah. Okay, lagu ni. Tengok, 95 yang hasil tu me. Zikirana. Aku jenis mikir ke sana. Oh, benar. Mulai kata di tanah mu tu me, straight tu. Eh? Straight tu tanah mu dah tu. Alah tanah aku apa sangat. Tengok nak banding dengan 95 ya Ming. Ha. Allah. Mama, saya bagi awak Moscow dengan Sir, awak bagi saya tak ya lah Mak. Wah, ya, ya tak, saya ni tak mikir pokok muming. Kalau aku ni kecek pedok mana tapi aku bui ni. Ni mah kita nak bagi Moscow ni mah. Moscow. Tak ingat tak you, tak you, tak you. Oh lagi lo ke demo ke. Biar apa. Ne. Dia kat kali nego tu. Tengok. Dia rasa masuk ke dia. Aku bengkok. Tak agak tu. Ah, demo kita pijak pak kita. Beres mah. Eh, nak pijak Zuri ni. Zuri. Weh, nak kan? Nek, gek, demo ni. Hai, sik baik. Loh, kan? 230. Mau pula pahak aku dulu, Ming. Lepas tu baru nak upgrade. Kostang. Mi, upgrade. Mi, Paris lah, Ming. Tak ada. Tak boleh lagi ya. Tak boleh lagi. Tak cukup itu. Kenapa plus tu? So tu. Tiga dua. Tiga, okey. Tiga lepas dah.
Okay, bisa lah stek gitu. Kayak yang kong sendak stek. Jami, pecah sahuku. Jome, men. Betul, itu jatuh reming. Mac video sikit ni. Pecah angin. Tak boleh je kat sekali lah. Jumpa je. Oh. Dua min. Tak boleh je. Mana ni? Oh, oh ne. Pijuk ni pijuk. So, dua tiga. Pak, pak, pak. Oh, Allah. Aku anda minta ok min pijuk. Suntik ke dah nak ok min. Kami rasa bersalah tu. Oh, oh, oh. Tak ada rasa. Tu ya, Ming. Kau dia si pijok dua tu lebih. Dua dah. Buat jauh memang ke. Eh, kau dia si pijok. Nih kali. Nih play ya break. Eh, cah reso. Oh, di. Eh, jangan masuk mah. Ambak orang kau pergi. Belum. Nono pita hama. Pita hama. Oh. Nebula. Aduh, tak ada. Amas soalan itu. Belakang. Amas soalan itu. Dua. Haa, itu. Aku boleh dua. Dua. Oh, shit. Wooo. Wooo. Okay, ajak guys tu. Travel. Saya travel lah. Kenapa Cairo? Aduh, boleh. Oh, boleh. Mas, ada PT. Buat cakap tak ada PT lah. Kan eh, ada PT. Dia nak kecek lain dulu, aduh. Oh, travel. Patut travel tu, rihat dia. So. Limo. Ayah dulu. Ada 400 ni PT ni. Nah. Okay, lo bijak tu je boleh ya. Ni amat Hong Kong ni. Ambak apa, bukan nak luka. Oh, kita nak cek dulu yang benar. So. Ne pula. Nak nak korban ni. Oh, so you go. Ayo beren kita pi. So gini. Gini. Ya, ya. Makan rup lu ya. So you go. Anjing. Nak kena. Bayar mula ada bayar. Pak. Ne. So you go. Aman ne. Oh, pak you go. Pahan ni saya ni. Anjing. Kimi tu biar. Oh, dek malu. Tiga. Pak boleh lah. Eh, tak ada hal. Saya pak kali bayar apa? 6,000 lah meh. Oh, tu. 400 hari ke meh nak benda. Eh, apa bayar dia lah. Tahu ke tak anda ya napa? Oh. Aduh. So. Oh, aduh. Gila exchange water tu tahu ama sanggup tu. Ama sanggup. Mama. Imo. Hong Kong tak you mah. Hong Kong tak you mah. Bereh. Apa gerah aku. Aku nak lagi dulu. Dua dulu eh. Saya nak ambil gaji tu mah. Kena bejak tu hari tu. Bejak lah. So. Oh, siapa. So. Hati busuk lah kau saya itu. Ini tak boleh. Tu, tujuh player tu. Okay, jah resok eh. Bereh mah. Oh, bohong. Lebih lah. Tak apa, ayah juga. Tengok.
Trevor. Hei. So Zuri. Nah, inilah. Puh. So duo. Cinco paling paham to. Kita boleh kita buang ni. Betty ada 300 ni. Ada ha mah. Saya adventure tu apa mah? Ada. Avenger. So, 2, 3, 4, 5. 5. 3. Allah, so you go. Biar khabar sikit. 5. Bang, habis. Habis. Tapi tak apa, tak bengkrak. Okay, tak bengkrak. Woo! Masuk je.